guys. Hari ni Rose nak share resipi egg kuici untuk baby 12 bulan dan ke atas. Jom kita start. Mula-mula masukkan unsalted butter dan masukkan isi ayam. Masukkan sedikit serbuk ayam daripada Izziah Kitchen. Masukkan telur ke dalam mangkuk. Masukkan susu cair dan lada sulah. Kemudian masukkan mix herb dan kacau sehingga sebati. Masukkan ayam yang telah dimasak. Kemudian sapukan unsalted butter ke dalam loyang. Masukkan pula roti yang telah dicarikan. Kemudian masukkan kesemua adunan tadi ke dalam loyang. Taburkan sedikit mix herb dan cheddar cheese di atas adunan dan bakar selama 10 minit. Tada! Siap untuk dihidang! Selamat mencuba, Mamis! Hai, Assalamualaikum kepada semua. Jangan lupa, setiap hari Selasa, kita akan riliskan video-video baru, video masakan untuk anak-anak semua. Jangan lupa subscribe video daripada YouTube kami dan juga di sosial-sosial media kami yang lain seperti IG, Facebook, Twitter dan juga website. Jangan lupa ya, Mamis!